Maka saya minta supaya LHDN Cameron Highland masuk. Ini kira kata. Welcome Cameron Highland masuk. Cameron Highland masuk. Selamat, selamat datang Cameron Highland. Point of order. Saya minta Alustar teruskan. Boleh. Point, point of order. Bagi masa lebih lo. Maka kelonggaran point of order. Please. Point of order. Mengikut peraturan mesyuarat 366, seorang ahli tidak boleh apa ini mengeluarkan sangkaan jahat dengan ahli yang lain. Dan baru-baru ini yang berhormat Jelutong telah mengeluarkan sangkaan jahat dengan yang berhormat Cameron Highland dengan berbagai-bagai tuduhan dan tuduhan, dan menyebabkan yang dipertua terpengaruh dan digantung selama 2 hari, kerugian selama 2 hari menghadiri dewan. Jadi dengan hati yang suci, dengan hati yang mulia, saya meminta memohon yang hormat Jelutong sahabat saya, memohon maaf kepada dewan ini dan juga Cameron. Terima kasih. Kidang batangan isu ini telah selesai tadi. Speaker telah buat ruling. Tuan Speaker, Cameron Highland, saya minta izin. Saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada Tuan Speaker dan juga rakan-rakan saya di sebelah sini. Walaupun saya dinafikan hak saya untuk mewakili masyarakat Cameron Highland selama 2 hari di perbahasan peringkat jawatan kuasa yang penting dan berkaitan dengan Cameron Highland. Saya ucapkan terima kasihlah kerana menyedar kesilapan speaker itu dan beliau sanggup secara besar hati mengembalikan saya. Kesilapan. Tak ada isu kesilapan. Apa kesilapan? Jangan tuduh speaker silap. Apa kesilapan? Satu tuduhan yang sangat Yang berhormat. Yang berhormat Cameron Highland, keputusan speaker adalah mutamat. Speaker tidak membuat kesilapan. Bukan buat kesilapan, tidak. Bersihkan nama dahulu. Saya cabar. Baik, Jelutong, sudah. Tidak ada kesilapan oleh speaker. Keputusan speaker adalah mentamat, cuma telah pun diberikan petua tadi. Terima kasih, Cameron Highland. Sekarang saya teruskan dengan Alustar untuk membuat perbahasan. Tekan. Baik. Terima kasih. Tak maaf. Okeylah. Perminta maaf itu diterimalah. Perkara pelepasan cukai. Bila masa minta maaf? Atas. Pasti salah, ini masa saya, tolong. Dia belum lagi ni, buat arau ni, kena minta maaf. Dia terima. Dia pun minta maaf. Jolot. Alali hormat, tidak ada gangguan kecuali floor Alustar. Silakan Alustar. Okey, terima kasih. Keputusan tidak hadir 2 hari itu kira salah. Jadi saya anggap mereka minta maaf lah tu. Silakan Alustar. Tuan Speaker, ini maruah. Bukan perkara kecil, kena selesai dulu. Ya, kena selesaikan. Selagi tak selesai, kita tak boleh teruskan perbahasan. Speaker telah buat petua tadi, telah selesaikan. Dah, kita minta Jelutong tarik balik dan mohon maaf di atas perbuatan beliau menghina seorang ahli parlimen. Cameron Highland yang menghina sendiri. Ya. Saya minta Alil Mahmud semua sila duduk. Tak boleh duduk, Mamat. Dato' Speaker jangan marah kat kita orang. Kita pun boleh marah juga. Jangan main-main. This is a principal issue. Important issue. Dato' Speaker. Yeah? Kita nak perkara ini keadilan ditegakkan. Dato' Speaker. Tuan Speaker, okey. Keadilan, pergi ke mahkamah. Saya cabar Cameron Highland untuk memfailkan rayuan. Kemudian juga yang itu Menteri Besar Pahang. Saya tak boleh. Dia tidak digantung parlimen pada hari tersebut, tapi dia dihambat keluar. Dia kata stranger dengan izin kepada parlimen. Jadi dia telah disqualified jadi ahli parlimen dalam keadaan dia masih ahli parlimen. Jadi kata peraturan yang jadi kita minta ke lu mana tahu. Peraturan ke-99. Ya. Peraturan, Speaker. Sila buka bendera. Baru jadi ahli parlimen 6 bulan semua cakap banyak. Tak ada peraturan lah. You tak ada peraturan. Peraturan, Speaker. Kau sendiri tak ada peraturan. Sudah.
Ya, Bukit Menara. Saya minta Bukit Menara duduk. Saya minta. Tapah dia. Tuan Yang Dipertua, pagi tadi kita lihat satu kepimpinan yang boleh dicontohi oleh Tuan Speaker, di mana telah menarik setelah menyedari bahawa satu kesilapan telah berlaku dan beliau tarik balik. Kami tak ada isu Tuan kesilapan. Tuan Speaker, jangan. Itu bukan satu kesilapan. Bukan Tuan Speaker. Baik, terima kasih. Yang berhormat, tak apa. Kekecohan ni, saya bukan misguided seperti yang berhormat, tak apa. Pergi menyertai perhimpunan ICERT. Saya bukan misguided. Baik-baik. Saya minta yang berhormat, sila duduk. Tidak. Araf. Tak. Ya. Saya minta jurutong jangan sebut perkataan perjumpaan ICERT tu. Kira-kira habis-habis. Jangan ulang. Baik. Sebab apa. Adawat. Perkara ini mau dah perjumpaan ICERT yang bongsa ke? Pasir salah. Tapi, dah lah, pasir salah. Duduk dulu. Urusan sekarang ni ialah speaker sudah buat ruling. Apa lagi nak? Nak pasir salah. Tak keadilan. Tolonglah. Saya rasa jelutong tak bersalah. Saya jelutong. Saya tidak benarkan lagi perbincangan mengenai dengan hal ini. Tidak. Minta. Saya bagi kebenaran pada orang. Speaker, kalau sekiannya jelutong dirojok pada 38.12 memberi maklumat salah kepada Dewan, boleh. Tapi dia bangkit bertanya pada hari itu. Yang buat keputusan adalah Speaker. Betul. Jadi apa salah ketika kata di atas apa-apa kesalahan yang berlaku, kita mohon maaf. Sebut perkataan tu. Sebab ini, kita bukan malaikat. Kita manusia biasa. Jadi kita tak saya masuk. Rasa kita yang salah itu Cameron Highland. Cameron Highland yang salah. Keputusan Mahkamah Tinggi. Ahli-ahli yang berhormat. Speaker kata, jadi cukup. Di atas apa-apa kekurangan yang berlaku, kita sama-sama mohon maaf. Kita sama-sama. Perkataan tu cantik. Sebut perkataan tu habis cerita. Kita tak mahu timbul. Ada. Tasir salah. Sila duduk, Sarah. Sila duduk. Kita minta jelutong, Datuk Speaker. Saya tidak akan minta maaf. Dia apa saya dia tak ada maaf. Yang berhormat. Hey, you yang start. Apa Lompa salah? Start. Apa yang berhormat speaker, satu kesalahan telah berlaku di parlimen. Betul. Jadi kesalahan Cameron Highland di Mahkamah Tinggi. Kita kena perbetulkan. Harap sila duduk. Sila berdua. Ya. Okay. Ya Muhammad, tak timbul dari segi kesalahan Cameron Highland di mahkamah yang diputuskan oleh mahkamah. Sebab itulah speaker dah tarik balik arahan dia. Sebab dia tahu tindakan mengeluarkan Cameron. Bukan tarik balik, memberikan penjelasan. Tarik balik. Sabarlah dulu. Bukan tarik balik. Duduk. Yuk. Jangan ada yang andakan dulu. Andak pula sikit duduk. Lepas tu dah bangun-bangunlah. Yang berhormat, speaker dah bagi saya duduk. Payah lebar, payah besar duduk. Peraturan bersuara. Yang berhormat, speaker telah beri petua tadi. Speaker. Yang berhormat, saya nak tanya saja. Selama 2 hari Cameron Highland keluar, apa status dia? Sila maklumkan, apa status Cameron Highland? Bila dikeluarkan daripada Dewan ni, tak dibenarkan masuk dalam Dewan ni, apa status dia? Adakah status ahli Parlimen Cameron Highland bukan lagi MP? Sebab dia dinafikan hak dia berada dalam Dewan? Itu saya nak tanya. Maknanya kalau Speaker reverse balik keputusan dia, mengeluarkan Cameron Highland, maknanya Speaker telah pun melakukan kesilapan selama 2 hari tersebut. Berat. Speaker buat keputusan, keputusan Speaker adalah muktamad dan telah diperbetulkan pada hari ini dan memberikan kebenaran untuk dia masuk balik sebagai ahli parlimen. Kalau perbetulkan, dah siap. Cuma Cameron Highland menyebut satu kesilapan, itu tak betul. Tak.
Tidak, bukan satu kesilapan. Keputusannya adalah mutamat. Membuang masa. Kalau nak cabar keputusan speaker, buat usul peraturan 99. Memang ada peraturan. Kalau nak cabar peraturan speaker, memang peraturan 99 tu. Kita kecuali bukan mencabar usul keputusan speaker. Kita minta jelut. Alhamdulillah hormat, sila duduk semua. Datuk Speaker. Tenang, tenang. Belum selesai. Tak. Tulis selagi jelutong tidak. Mohon maaf dan menarik balik kerana menyebut. Tak. Pasti salah, duduk. Macam mana petua? Macam mana ni yang ada petua? Kita meminta jelutong supaya menarik balik. Itu saja. Apa susah sangat? Speaker sudah buat keputusan. Kecuali jelutong memang ada bahas niat jahat lah. Speaker sudah buat keputusan. Buat keputusan bukan. Datuk Speaker, adakah Datuk Speaker nak tunggu Speaker masuk untuk mengisikan mesyuarat ke timbul benar ni? Sebab yang berhormat sebagai timbalan speaker mungkin tak boleh perbetulkan. Boleh kami tunggu speaker masuk, kita tunggu nanti. Ini tidak hormat yang dipertua ni. Siapa yang duduk? Yang berhormat, kesalahan telah berlaku selama 2 hari. Kita nak tidak dengar kesalahan. Speaker sudah yang berhormat kemarin Halen, dia boleh tuntut lodging dan elam mesyuarat. 2 hari dia tak boleh tuntut elam mesyuarat, sehari 500. Lodging dia, siapa nak bayar? Adakah parlimen boleh bayar? Biar Cameron Highland sendiri membela diri. Jangan championing dia. Biar dia sendiri minta. Dia tak buka mulut pun. Apa yang dia buka mulut? Dia tak buka mulut. Dia tak buka mulut pun. Dia tak buka mulut apa pasal? Belum selesai lagi. Ada. Dear Speaker, kalau macam ni saya tak boleh nak teruskan perbahasan. Siapa nak ganggu lagi, minta tolong halau dia keluar. Saya boleh. Saya nak selesai macam mana? Boleh halau. Kita nak bahas harta cukai ni. Halau boleh. Depan ni sengaja suruh dia. Inilah perangai pembangkang ni. Kalau tak mahu hormat lagi speaker, kita halau keluar ke? Pasti salah. Duduk. Duduk. Sila duduk. Tak. Nah. Saya buat ruling. Sila teruskan perbahasan. Tak ada ruling. Tak ada ruling. Kalau tuan ganti tentu ada buat ruling. Pasti salah. Rehat 2 hari. No bias. Kita mahu Halo Ustaz, ya. Minta Bukit Bendera duduk. Khususnya untuk Seksyen 49, kurungan 1 dan kurungan A dan B. Boleh, Mak Speaker. Kita minta supaya jelutong tarik dulu. Kita minta jelutong tarik dulu. Siapa halang tak lagi boleh. Saya minta halang dia keluar. Duduk. Bung, duduk. Bukan jelutong. Tak boleh. Kita nak halang kita berbahas. Kita nak jelutong tarik dulu. Apa kita ada banyak lagi. Tak boleh, tak payah giling kepala lah. Tak selesai. Kita nak minta jelutong tarik. MIC tak boleh bela diri. Tolong halang dia. Tolong tarik. Sudah berapa kali nak halang saya sekarang? Alain berhormat, saya lihat ini gangguan yang berterusan daripada Pasir Salak dan juga Kinabat Tangan. Saya minta bentara halau mereka keluar. 2 orang. Minta bentara jalankan tugas. Keluar semua. Tak payah halau. Kami keluar. Kita keluar semua. Kita keluar semua. Dewan yang tak adil. Dewan yang tak adil. Speaker berat sebelah. Minta mentara jalankan tugas. Teruskan terus serang undang-undang tu. Tak payah bahas. Kamera Highland besar kuat.